Kenapa kapal Persia cruise ship ini dibelah dua? Sebelum kita mulai, yang sayang kucing, like dan subscribe. Oke, kita lanjut. Terima kasih. Apa yang kamu akan lihat ialah kapal pesiar ini hendak dibelah menjadi dua bahagian. Dalam satu proses yang disebut regangan ataupun stretching, kapal pesiar akan dibelah menjadi dua bahagian sama untuk menambah bilik, restoran, dan kolam renang. Tindakan ini sepertinya pelik, namun ia merupakan salah satu cara yang modern untuk memperluas kawasan kapal pesiar agar dapat menampung lebih banyak penumpang. Selepas ia dibelah pada bahagian tengahnya, para pekerja akan menyambungkannya kembali dengan kuku. Tindakan ini lebih efektif untuk menambah ruang berbanding membeli kapal baru.